Okey, hari ini kita akan sambung pengajian bahasa Perancis. Ada yang nak belajar bahasa Perancis lagi ke? Kalau ada, saya akan ajarlah hari ini. Sebab hari itu kita dah belajar tentang le, la, le. Tapi hari ini kita akan belajar mengenai penggunaan a, yun, de dalam bahasa Perancis. So, apa benda a, yun, de ni kan? So, basically, kalau dalam bahasa Inggeris, maksudnya adalah a ataupun an. Dalam bahasa Melayu, kita panggil sebuah ataupun seorang. Kita tahu kan, bahasa Perancis ni dia ada gender, maskula dan juga femina. Okey, kalau a dengan yun, kita akan guna untuk objek yang singular. Kalau untuk de, dia lainkan huruf de, D-E-S. De kita akan gunakan bagi objek yang plural. Untuk a, maknanya singular bagi lelaki. Contoh perkataan dia adalah un homme. Un homme tu adalah seorang lelaki. Ataupun kita cakap a professeur. Maknanya seorang profesor, tapi kita tahu profesor tu adalah seorang lelaki. Ataupun kita nak cakap un cinéma. Un cinéma maknanya wayang. So kalau untuk singular bagi perempuan, kita ada une. Contoh saya nak cakap saya ada sebuah kereta, saya cakap j'ai une voiture ataupun une actrice. Actrice tu sebenarnya adalah seorang pelakon. Jadi kita tahu bahawa bila kita cakap une actrice, maknanya pelakon tu adalah seorang pelakon perempuan. Ataupun kita boleh cakap une amie. Une amie adalah seorang kawan perempuan. Okey, kalau untuk lelaki, kita sebut ami juga, tapi kita akan sebut sebagai un ami. Tapi kalau untuk kawan perempuan, kita akan sebut sebagai une amie. Untuk kawan perempuan, dia akan ada e kat belakang. Nah, disebabkan ada une, jadi kita kena tambah e kat belakang, ami tu je une ami. Jadi kalau untuk plural, kita akan panggil de. Contohnya ayat saya nak cakap, saya nak tanya dia, est-ce que vous avez des enfants? Saya tanya dia, adakah awak ada anak? De tu, des enfants, enfants tu maknanya anak tu, kita kena tambah s juga kat belakang, menandakan dia adalah plural. Tapi sekarang ni ada case di mana kita akan gunakan de. De maknanya tak ada s. Kalau tadi ada s tu, kita akan sebut sebagai de. Kita akan sebut des, kita akan sebut des. S tu akan jadi silent. So kita akan sebut sebagai de. Kalau untuk plural juga, dia ada de. Ada juga yang kes mana kita gunakan de. Maknanya kat sini contoh ayat, kalau kat depan dia ada buku, sebutan dia buku, tapi maksud dekat situ adalah banyak. Saya akan cakap il y a beaucoup de voitures dans la rue. Maknanya saya cakap ada banyak kereta dekat jalan tu. Itu kalau kita tengok contoh buku. Tapi kalau kita tengok contoh quelque, maknanya beberapa. Tadi buku tu maksud dia banyak, kerana quelque adalah beberapa. Saya cakap je lis quelques livres. Saya cakap saya baca beberapa buku. Beberapa buku, maknanya kat situ lift tu pun dah kena guna s. Walaupun dekat dia punya de tu tak ada s, tapi perkataan objek buku tu, maknanya lift tu dah kena ada s. So sebenarnya ada tiga different article dalam bahasa Perancis ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil sebagai a ataupun an. So yang pertama adalah a. A ni untuk singular maskula, maknanya objek bagi lelaki. Yang kedua adalah yun, iaitu singular bagi objek perempuan. Yang ketiga kita ada de, maknanya objek tu adalah lelaki dan juga perempuan dicampur. Thank you.